Okey, untuk raya haji ni sebenarnya saya nak buat cookies tapi oven saya dah rosak. So hari ni saya nak tunjukkan cara macam mana nak buat cookies tanpa menggunakan oven. Tapi sebelum tu jangan lupa follow, like, comment dan share video ni. Okey, jom kita start. Okey, kat sini saya ada 2 cawan nestum. Nestum ni nestum yang biasa tau. Dan kita masukkan berkurang dalam 300 gram Nutella. Okey, kalau tak nak guna Nutella ni sebenarnya boleh je guna apa-apa coklat spread yang lain ataupun hazelnut spread yang lain. Sebab ialah harga Nutella ni pun apa-apa fahamlah kan. So kita boleh je guna yang murah sikit. Yang kita gaul sampai dia jadi macam dough. Hazelnut tadi kalau tak cukup kita boleh tambah sampai kita boleh bentuk adunan ni jadi macam dough. Macam ni. Okay, dah siap jadi dough macam ni, kita boleh masukkan kat dalam scoop yang kecil. Ini saya guna scoop setengah sudu besar. Kita padat-padatkan adunan dalam ni. Lepas tu kat sini saya ada hazelnut, kacang hazelnut. Kita boleh letak satu kat dalam ni. Dan bentukkan jadi bulat. So kita padat-padatkan sikit. Masa kita masukkan adunan ni kan, make sure dia betul-betul padat kat dalam ni. Barulah dia tak terlerai. Okay, satu lagi kacang hazelnut ni make sure kita sangai dulu sampai dia rangup. Ataupun kalau ada oven, bolehlah guna oven. Atas ni tambah sikit dan kita padat-padat-padatkan. So, jadi macam ni. Okay, lepas tu boleh letakkan kat dalam paper cup. Macam ni. So kita habiskanlah semua adunan ni. Okay, sementara buat tu kita boleh cairkan coklat dulu. Kat sini saya ada dark coklat 150 gram. Dan saya campurkan dengan 100 gram milk coklat. Kalau nak guna salah satu pun boleh juga. Lepas tu boleh masukkan 1 sudu besar butter. Yang ni saya gunakan unsalted butter. Okay, lepas tu kita boleh cairkanlah bahan-bahan ni. Yang ni saya nak cairkan guna microwave lebih kurang dalam 1 ke 2 minit macam tu. Ataupun kalau nak guna double boil pun boleh juga. Ni tadi saya dah masuk dalam microwave. So kita kacau sampai coklat ni sebatilah. Senang je kalau ada microwave ni kalau nak cairkan coklat. Cepat je. Ini tadi saya buat 1 minit je dah. Siap dah. Alah, saya punya coklat tak cair pula. So saya tambah lagi 1 sudu besar butter. So total butter saya gunakan 2 sudu besar. Okay. Kita kacau sampai dia cair. So kita kacau coklat ni sampai dia jadi cair macam ni. Tapi kalau coklat ni masih lagi belum cair, korang boleh je tambah lagi butter tadi. Okay. Okay, dan kita tunggu sampai coklat ni suam ataupun sejuk sikit. Lepas tu boleh masukkan badam. Badam ni kita sangai ataupun bakar dulu. Ni saya masukkan suku cawan. Kalau nak masuk lebih pun boleh. So kita kacau sampai dia rata. Okey, kacang-kacang yang saya gunakan dalam video ni kalau nak lebih murah, kita boleh je gantikan kacang yang lain. Contohnya macam kacang tanah. Ha, sedap juga. Tapi yang penting kacang tu kita kena sangai ataupun bakar dulu sampai dia garing. Okey, dah siap. Dan kita boleh letakkan coklat dekat atas ni. Macam tu. Yang ni kalau nak dip terus dalam coklat pun boleh ataupun nak letak kat atas macam ni pun boleh lah. Mana-mana yang kita sukalah. Alright, dah siap. Okay, dah siap dah cookies ni tadi. So, yang ni kita boleh simpan dalam peti sejuk sampai coklat ni beku. So, ni lah rupa dia tadi. Tapi yang ni saya belum bekukan lagi. So, kalau korang nak rasa biskut yang ala-ala Ferrero Rocher dengan harga lebih murah, boleh cuba resipi yang saya kongsikan ni. Tapi resipi ni memang manis dan confirm potong kaki. So kalau korang nak makan, makan 1-2 je cukup lah. Jangan makan banyak-banyak sangat. Buat rasa-rasa je. Okay, tu je daripada saya dan serta virus. Jangan lupa cuba resipi yang saya kongsikan ni. Bye. Assalamualaikum. Peace.